akhir-akhir ini beredar di media sosial medsos react atau komen dari beberapa ustaz terhadap ceramah beberapa penceramah terkenal termasuk penceramah selebriti masyhur Tapi ada ustaz-ustaz tertentu buat react komen bahawa apa yang disampaikan itu tak betul. Tidak ada dalilnya. Tidak ada sahihnya. Tidak ada hadisnya yang sahih. Bukankah perbuatan tersebut menjatuhkan maruah seseorang Pak Ustaz? Dan menjatuhkan maruah seseorang, apalagi seorang Ustaz, adalah dilarang oleh agama. Mohon pendapat dan pencerahan Uday serta dalilnya. <tuh> Ustaz kira semua kita tahu. Tak perlulah ustaz sebutkan siapa yang beri react. Dan siapa pula penceramah-penceramah yang ditegur secara meluas di media sosial. Ustaz hanya jawab secara singkat saja. Memang betul. Dalam Islam kita dilarang menjatuhkan maruah seseorang. Mengumpat, mengunjing, menceritakan aib seseorang dilarang dalam Islam. Itu hukum asal. Tetapi hadirin dan hadirat Dalam Islam ada peruntukan di mana kita dibolehkan untuk menceritakan keburukan seseorang demi kebaikan. Sebagai contoh seseorang selebriti banyak followersnya, pengikutnya, jemaahnya. Tapi sayangnya penceramah tersebut menyampaikan ajaran agama tidak berdasarkan dalil yang sahih. Padahal followersnya ramai demi menyelamatkan orang ramai. Dibolehkan kita memberi komen juga melalui media sosial. Sebab dalam Islam prinsipnya bila seseorang itu membuat sesuatu keburukan yang dia buat sembunyi-sembunyi seorang-seorang itu yang perlu Teguran itu Empat mata Tapi apabila ramai Jamaahnya Yang mengikuti Ceramahnya atau pendapatnya Yang sebenarnya dia bawa dalil Yang dalil itu tidak sahih maka untuk menyelamatkan orang ramai Islam membolehkan sebab dalam Islam perlu diingat satu kaedah Islam lebih mengutamakan orang ramai daripada individu Islam lebih mengutamakan orang ramai daripada pribadi Ustaz buat contoh Seseorang dalam Islam dihukum bunuh apabila dia membunuh orang lain dengan sengaja betul tak yang dibunuh itu merasa tersiksa keluarganya akan malu karena perbuatan individu tersebut Islam kata tak jadi masalah bunuh saja sebab Islam lebih mengutamakan orang ramai supaya kelak jadi pengajaran jangan lakukan kerja suka membunuh itu prinsip <coughs> siapa yang berzina hendaklah dirajam dalam Islam Betul tak yang dirajam dengan batu sampai mati itu, dia dan keluarganya akan malu? Islam kata, biar dia malu. Individu dan keluarganya. Asalkan jutaan manusia jadi selamat dengan hukuman itu. Jadi dalam hal ini, demi menyelamatkan orang ramai sebagai followersnya, yang dia sampaikan pula ajaran agama yang tidak ada dalil. Kalau bawa hadis pun hadisnya hadis palsu. Ditinyo dari sudut lain kita sebenarnya ingin menyelamatkan orang ramai daripada menyebarkan ajaran tersebut padahal hadis yang dibacanya hadis palsu juga untuk menyelamatkan jangan sampai hadis nabi itu disebarkan padahal hadis itu hadis palsu apalagi nadi hadis mutawatir hadis yang sahih nabi bersabda man kadzaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar siapa yang menyebarkan hadis daripadaku padahal bukan aku yang cakap suruh dia siap-siap untuk masuk neraka itu jawapan singkat ustaz kalau sesuatu keaiban itu dibuat sembunyi-sembunyi perlu ditegur secara individu tapi bila individu itu banyak followersnya demi menyelamatkan orang ramai tidak salah orang yang berkenaan itu dimalukan. Apa sebab? Sebab dia termasuk orang yang berbahaya dalam Islam. Yang bukan dari Islam dia cakap tentang Islam. Dia cakap tentang hadis padahal itu bukan hadis. Sekali lagi kaedahnya demi menyelamatkan orang ramai tidak berdosa berbuat demikian. Mudah-mudahan para jemaah faham apa yang Ustaz maksudkan. Pak Ustaz. Baru-baru ini saya coba untuk menegur adik-adik yang masih lagi mengamalkan bacaan Quran di atas kuburan. Yang kedua, mengadakan tahlil arwah. Sebenarnya hadirin dan hadirat, perkara ini sangat selalu kita sebut. Tapi tak apa. Bagi penanya, apalagi ini untuk adik-adiknya yang barangkali kalau dia cakap, adik-adik tak dengar. Ustaz jawab secara singkat saja. Dua pertanyaan tersebut. Pertama, baca Quran di atas kuburan. Hadirin dan hadirat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. La taj'alu buyutakum kubura Innal baita tukra'u fihi suratul Baqarah la yadkhuluhu syaitan. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Rumah yang dibaca Al-Quran khasnya Surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Apa pengajaran yang dapat kita ambil dari hadis sahih ini? Rasul melarang menjadikan rumah seperti kuburan. Jangan. Rumah itu sunyi senyap saja macam kuburan. Lalu Nabi suruh baca Quran dalam rumah. Itu sebabnya sudah menjadi amalan ustaz sejak dulu. Habis salat subuh baca Quran. tidak dapat baca Quran mainkan CD bukakan laptop ada macam-macam bacaan Al-Quran rumah itu biar riuh dengan bunyi Al-Quran surat Al-Kahfi ke surat Yasin ke surat Al-Baqarah ke Okey, Rumah akan diberkati. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Pengajaran yang dapat kita ambil, rumah jangan sunyi senyap macam kuburan. Pengajaran kedua dari hadis itu, kalau rumah mau berkat, baca Quran. <tuh> Baca Quran di rumah Jangankan di kuburan Baca Quran di rumah lebih afdal Daripada baca Quran di dalam masjid Masjid untuk salat berjamaah Lebih aman daripada rasa riak Di rumah lebih aman Selain rumah kita diberkati oleh Allah Nah Kata ulama hadis Kalaulah rumah itu bagus dibaca Al-Quran. Sedangkan sebelumnya Rasul larang jangan jadikan rumahmu seperti kuburan. Ia memberi makna kuburan bukan tempat membaca Quran. Kuburan bukan tempat baca Quran. Di atas kuburan kita disuruh berdoa bukan baca Quran. Sebabnya kegunaan ziarah kubur ada dua. Untuk zair, untuk orang yang ziarah mengingatkan dia kepada kematian. Dan yang kedua, faedah untuk mazur. Mazur maknanya orang yang kita ziarahi. Dia mendapat kesan doa. Ya Allah ampunkanlah segala dosanya ya Allah terimalah segala amal salehnya ya Allah jadikanlah kuburannya bagaikan taman-taman syurga ya Allah jangan kau jadikan kuburannya bagaikan kawah dari kawah api neraka dia mendapat faedah dari doa Itu yang ustaz dapat jawab Adapun masalah tahlilan pada hari sekian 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 hadirin dan hadirat Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh bila ada kematian kita jiran tetangga kenalan bawa makanan untuk mereka itu yang berlaku di zaman nabi bukan kita makan ramai-ramai Tapi Ustaz, kita tidak hadiahkan bacaan doa kita, bacaan Quran kita, tahlil kita, tidak hadiahkan kepada orang yang sudah meninggal dunia. Hadirin dan hadirat, menurut amalan sunnah, kita boleh tolong orang yang sudah meninggal dunia dengan doa. Kalau dia belum haji, hajikan dia. Kalau dia belum umrah, umrahkan dia. Kalau dia ada hutang, tolong lunasi hutangnya. Itu semua ada dalilnya. Tetapi amalan menghadiahkan bacaan kepada si mati itu tidak pernah dilakukan oleh nabi dan para sahabat. Yang ada doa Apalagi Allah telah berfirman dalam Al-Quran, wa al-laysa lil insan illa masa. A. Manusia tidak mendapat apa-apa kecuali apa yang diusahakannya. Ingin mendapat ganjaran banyak membaca Quran dalam kubur, nah bacalah banyak-banyak sekarang semasa hidup. Ingin mendapat ganjaran pahala amal jariah, pembinaan masjid, sekolah dan dan rumah anak yatim. Nah, bersedekahlah sekarang ini semasa hidup. Jangan tunggu setelah kita mati. Cuma yang tak dapat dinafikan anak saleh. Doa anak saleh, amal anak saleh memang akan sampai kepada ibu bapaknya. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan tentang ibadat korban. Kata yang bertanya, setahu saya Pak Ustaz, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkorban. Untuk dirinya dan keluarganya dan untuk umatnya. Setahu saya, Rasulullah, maaf, istri-istri Rasulullah, Ummahatul Mu'minin, mereka tidak buat korban. Betul? Sekiranya seorang istri yang bekerja, telah melaksanakan korban kambing setiap tahun, selama ini. Manakala suaminya pula sembelih satu bahagian lembu. Apakah afdal isteri itu tidak melaksanakan korban lagi demi mengikut sunnah rasul? Iaitu suami saja yang melaksanakan korban walaupun bukan seekor tapi hanya sebahagian. Sebenarnya soalan ini Ustaz sudah jawab Pertama, walaupun tak ditanya, Nabi tidak pernah sebut korban seekor kambing itu lebih abdal daripada satu bahagian dari tujuh bahagian lembu atau onta. Semuanya sudah memenuhi makna korban. Segala sesuatu yang tidak disebut oleh Nabi, mana yang lebih abdal, Jangan kita reka-reka. Ustaz lebih cenderung berpendapat demikian. Kasihan orang-orang yang tidak dapat menyembelih kambing. Memang betul Nabi SAW korban untuk dirinya dan pahalanya dapat semua keluarga. Pahalanya dapat semua keluarga. cuma kata para ulama bila anak-anak kita sudah punya rumah tangga sendiri rumah sendiri anak beranak pun pisah dengan kita mereka juga dituntut untuk keluarga mereka mereka tidak masuk bila ayah mereka berkorban Sebab dah lain rumah Yang dapat pahala ini Istilah kita yang hidup sebumbung Kembali kepada persoalan Apakah bila suami itu telah korban Isteri Tidak perlu lagi korban Sebagaimana yang selama ini dia lakukan Karena dia bekerja kalau suami sudah korban Dari sudut pahala kita akan dapat Tapi tidak dinafikan Andai kata kita ada kemampuan Kita juga buat Sehingga Daging itu menjadi banyak Dapat dibagi kepada fakir miskin Fadilat tersebut akan dia dapat memang memadai kalau suami yang korban tapi bukan suatu kesalahan dan tidak dianggap bercanggah dengan sunnah apabila isteri juga ingin berkorban dengan niat untuk mendapat pahala yang berganda wallahu a'lam hadirin dan hadirat ustaz cukup sampai di sini dulu minta maaf ada beberapa pertanyaan lagi, ada lima pertanyaan, enam pertanyaan lagi. Kita jawab pada hari Ahad nanti insya Allah. Sebab Ustaz ingin beritahu sebagaimana yang Ustaz nyatakan dalam grup. Esok hari Khamis tidak ada kelas. Cuti sebab Ustaz perlu penemui, penuhi temu janji check up kesehatan setiap enam bulan. Setiap enam bulan Ustaz perlu check up di suatu hospital. Esok tidak ada kelas. Mohon doa mudah-mudahan segalanya berjalan lancar. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbana zidna ilman nafi'a Wa rizqan tayyiba Wa amalan mutakabbala Ya Allah Tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat Rezeki yang baik Halal lagi diberkati Serta amal-amal yang diterima Ya Allah, Ya Tuhan kami, Hari ini kami telah belajar tentang namamu Al-Wasi'ah. Sekarang kami dah faham. Karena nama tersebut ada dalilnya, kami juga telah faham makna Al-Wasi'ah yang sangat luas. Cuma kami mengharap, Ya Allah, kiranya kefahaman kami tersebut dapat membentuk pribadi kami, sikap kami, sebagaimana tujuh faedah beriman kepada nama Allah Al-Wasi yang telah dijelaskan dengan secara detail tadi. Allah makhtim lana bihasinil khatima wa la takhtim alina bisu'il khatima wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.